Nih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa Saya itu? Jazimin bin Mahdi Zadi dari kelas 5 SM. Hari ini saya akan terangkan tentang aktiviti berfaedah sepanjang tempoh PKP. Antaranya ialah bersenam bersama adik-adik saya yang terkekal aktif. Saya suka bersenam 2 kali sehari iaitu pada pukul 11 pagi dan 5 petang. Antara senaman yang paling saya suka ialah bermain tali skipping. Ia akan mengekalkan stamina. Untuk mengempiskan perut pula, saya akan buat senaman perut iaitu crunch. Akhir sekali, saya akan buat senaman merengahkan otot kaki supaya sentiasa fleksibel dan mudah untuk bergerak. Saya berharap anda juga dapat meluangkan masa untuk bersenam dan mengekalkan kesihatan dan bersedia untuk kembali ke sekolah dengan aktif. Sekian, terima kasih. Hashtag. Hashtag stay at home. Hashtag duduk rumah. Hashtag kita jaga kita. Sekian, terima kasih.